Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Daniel bin Badri daripada kedai kita. Ini membuat presentation business plan bagi kursus MPU 22012 Entrepreneurship. Sekarang saya akan serahkan pada presenter yang seterusnya. Greetings to everyone. My name is Jaya Balan and I am from class DEM 5A. My matrix number is 15DEM20F1017 and today I and my group mates will be presenting about NPU 22012, which is entrepreneurship. Specifically, we will be presenting about our business plan. Okay, we are from group Kedai Kita and my lecturer's name is Encik Akmal bin Ismail. Okay, so moving on to the next slide. There are 5 of us in this group including me. My name is Jaya Balan, as I said earlier. Then we have one Muhammad Nazrul, Muhammad Farhan, Muhammad Daniel and Tarshini. Okay, these are my group mates. So looking at the Chapter Organisasi, we have I myself as the Chief Executive Officer, followed by Nazrul, who is the Executive Secretary. Then we have Tarshini, which is the Chief Financial Officer, and followed by Farhan, who is the Chief Marketing Officer, and finally we have Daniel, who is the Chief Operating Officer. Okay, so this is our Chapter Organisasi for this group. Okay. So looking at the scope tugas for Rakan Council, so we have Chief Executive Officer and his jobs. So his job is to analyze the effects of long-term growth initiatives, planning, new strategies and regulatory actions. Okay. It says that he also needs to improve the planning and budgeting process continually by educating the group mates. And finally, he has to make high quality investing decisions to advance the business and increase profits. Okay, so now moving on to the executive secretary, who is Nazrul. Okay, before that we have looked at the chief executive officer's job scope, which is about Jayaban's job scope. So now we are looking at Nazrul's job scope, which is the executive secretary. Okay, so Nazrul's job is to handle documents and ensure they remain secure, prepare invoices or financial statements or bills in this case, because we are using online transfer, and provide assistance in bookkeeping. Okay. And finally, he should conduct research and prepare presentations or reports as assigned before a meeting or discussion. Okay. So now moving on to the Chief Financial Officer, which is Tarshini. Okay. Tarshini's job is to assist with high-level decision making about strategies. High-level decisions and decision making strategies. Alright. So next, she should supervise and financial report. Her job is in supervising the financial reporting and budgeting team to ensure everything goes according to the plan. And finally, is to track and ensure cash flow is appropriate and sustainable. Okay. Now moving on to Farhan's job, which is the Chief Marketing Officer. His job is to analyze the group's marketing strategy and suggest improvements, planning, implementing and overseeing all marketing and advertising ideas, and finally conducting market research and staying up to date on the new opportunities to the market for the business. Okay. And finally looking at the Chief Operating Officer, which is Daniel. His job is to evaluate performance by analyzing and interpreting data and matrices, help to design and implement business strategies, plans and procedures, and finally analyze internal operations and identify areas for further enhancement. Okay, those are the 5 job scope of all our 5 group mates in this group. Okay, so moving on to Bidang Perniagaan. Our business is mainly to provide programming and 3D modeling services to the students in Polytechnic Sultan Azlan Shah. So our group mates and I myself, we came up with a decision to make our business around Arduino, 3ds CATIA modeling, which is a 3D modeling CAD software, and MATLAB, which is used to simulate and calculate circuits. So that's it from me, and I would like Nazrul to continue the next slides. Thank you. Assalamualaikum, nama saya Wan Muhammad Nazrul bin Wan Muhammad Nazri. Saya daripada kelas DIAM 5A. Matrik saya 15DAM 20F1002. Hari ini saya nak berkongsi tentang segmentasi pasaran produk kami, iaitu saya akan mula daripada piezografi, iaitu pen reliever dan grain creator. Pen reliever ni adalah satu
anggapan yang maybe terjadi dekat customer kita. Okay. Contohnya adalah tiada pengetahuan tentang CATIA, AutoCAD dan MATLAB. Tiada banyak pilihan, sukar untuk mencari kedai untuk perkhidmatan CATIA, AutoCAD dan MATLAB. Harga tidak berpatutan. Seterusnya, lesen original mahal. Okay, so gain creator. Gain creator ni apa yang produk kami akan mempersembahkan kepada pelanggan-pelanggan yang akan dikaitkan dengan pay reliever, iaitu produk kami mudah dihubungi. Ia berada di seluruh media sosial, iaitu Instagram, TikTok, Facebook, email, laman web, WhatsApp. So, produk kami, syarikat kami senang untuk dihubungi. Okay. Seterusnya adalah harga yang berpatutan. Kami menyediakan harga yang berpatutan mengikut masa dan mengikut kriteria pelanggan. Dan kami juga selesa untuk berinteraksi. Dan kami berkhidmat sambil berkongsi berpengetahuan. Sebagai contoh, kami memberitahu bagaimana untuk menukarkan lukisan 2D kepada 3D, bagaimana untuk memuat turun AutoCAD, CATIA ataupun MATLAB, bagaimana menggunakannya. Okay. Seterusnya adalah demografik. Demografik ni adalah skop pelanggan kita yang kami target, iaitu pelajar dan pensyarah, pekerjaan daripada segi projek kalau ada orang buat projek, daripada segi pendidikan kalau ada pensyarah yang ingin meminta idea untuk lukisan simetrik 2D atau 3D. Okey, behavior ni adalah perilaku. Bagaimana target customer kita. Okey, contohnya dia gaya hidup dia, macam mana gaya hidup dia, sesuai ke tak. Okey, contohnya dia belajar gaya hidup dia susah, tak ada kenderaan, tak ada transport. So kami akan menyediakan khidmat COD, maybe begitu, and cost juga boleh dibayar ansuran atau deposit seperti itu. Seterusnya adalah pesaing. Okay, pesaing, antara pesaing yang kami jumpai adalah kedai Muslim, iaitu kedai Muslim ini adalah kedai yang menyediakan khidmat lukisan structure, lukisan bangunan-bangunan 2D atau 3D, dan dia berhubung dengan customer dia dengan menggunakan email. Itulah kelebihan dia dan kekurangan dia. So, seterusnya adalah Six Sigma Energy. So, Six Sigma Energy ni adalah syarikat yang membuat project management dan data analytics. Itu adalah kelebihan dia, dan kekurangan dia adalah dia hanya khas kepada pelanggan yang ingin belajar lukisan CAD. Bagaimana kami menyediakan perkhidmatan lukisan CAD dan juga software hard copy dan juga MATLAB, iaitu program. Seterusnya adalah syarikat Mirai Techno. Kelebihan dia adalah dia menyediakan kursus AutoCAD. Dia hanya menyediakan kursus AutoCAD dan dia menjual khidmat tenaga pengajar. So, seterusnya kekurangan Mirai Techno ni adalah dia hanya belajar khas untuk lukisan 2D and 3D saja. Dia tidak skop kepada CATIA, dia hanya skop kepada AutoCAD. Kepada Encik Akmal, nama saya Syahida Rahman Krishnan from DM5A. So hari ini saya ingin continue this presentation. So part dari sini adalah kekurangan persaingan. So kita ada 4 main point. So satu adalah kurang famous di dalam kalangan pelajar SEM1. Ini disebabkan kerana pelajar SEM1 adalah pelajar yang baru, new intake. So orang kurang kesedaran yang servis ni ada di dalam kalangan sekeliling orang lah. So yang kedua adalah servis penghantaran yang sederhana lambat, sebab servis ni dia berkaitan dengan pelajar. So pelajar sendiri dia ada assignment, so
tak ada masa untuk membahagikan masa diorang. So servis penghantaran yang sederhana lambat juga dikaitkan dengan kekurangan persaingan disebabkan kalau profesional diorang lebih menumpukan kepada designing sahaja. Kalau pelajar dia kena menumpukan assignment diorang dengan designing servis diorang. So yang ketiga adalah crack version yang baru, murah dan senang didapati di Shopee. Sebagai contoh, lesen yang dijual dekat Shopee dia boleh digunakan di Discord. So sebagai contoh RM1 dia orang boleh beli lesen kat dia. So which means like dia tak ada benefit kepada version crack yang different. Maksudnya yang version crack yang original. Yang last but not least is rate jualan berkurang. Ini disebabkan kekurangan penghantaran yang lambat. Pelajar lebih menumpukan kepada orang profesional. So yang ni yang disebabkan rate jualan berkurang. Okey, seterusnya adalah UPS. UPS stand for Unit Selling Proportion. So yang ni mainly untuk managing your supply chain. Sebenarnya this is mainly about your design lah. So your product. So dekat sini ada 4 poin. Yang first adalah berbaloi dengan harga mengikut reka bentuk design. So sebagai contoh kalau installation untuk servis kami memberi installation sebagai bernilai RM15 untuk installation sahaja. Ini melibatkan dia mengambil masa sehari. So yang untuk design dia based on dia punya size. So kalau dia ada nut, screw, or maybe dia akan assemble sebagai 3D printing, 3D design. So ini akan mengambil bernilai sebab RM50 or RM80. Sebab yang ni adalah range kepada students. So yang ni kita based on students punya price lah, price untuk pelajar. So yang kedua adalah senang untuk buat turun crack version premium Katia V5. So disebabkan dekat Politeknik, kepada pelajar Politeknik kita memberi service crack version premium, which is not like dekat Shopee yang dijual crack version juga, but dia tak ada certain dia punya tools ataupun dia punya benefit lah yang terdapat dari yang tak sama dengan crack version premium Katia. Yang seterusnya adalah sesuai untuk pelajar Politeknik macam students. Dan last is lesen percuma untuk version pelajar lah. So yang ni since crack version kita tak perlulah bayar lebih like hundreds for buy the new original license dekat Katia V5. So sebab crack version premium yang kami buat servis ni dia betul-betul crack version premium, dia tidak melibatkan sebarang payment yang high because this is free version. Okey, seterusnya alamat perniagaan. So alamat perniagaan servis design Katia V5 kami adalah di Politeknik Sultan Azlan Shah, Perak Stesen Perak. Ini disebabkan ramai yang student yang tinggal di dalam kampus dan di luar Politeknik Sultan Azlan Shah sebagai Beran Jati, sebagai contoh Beran Jati dengan Beran Utara. So yang ini disebabkan pelajar senang untuk memperoleh servis kami sebab yang ini paling terdekat untuk orang, and this place is a strategic place. So yang ini melibatkan orang senang untuk datang, dia tak ada isu untuk mengambil pengangkutan awam untuk pergi tempat servis yang jauh. So tempat ni make perfect for students. So kami buat perniagaan kami di Politeknik Sultan Azlan Shah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farah Rizani dari kelas BEM 5A, rumah metrik 15 BEM Dr. S1016. Hari ini saya akan ceritakan tentang operasi perniagaan kami. Yang pertama, kami akan iklankan kami punya perniagaan di media sosial seperti Facebook, Instagram, WhatsApp dan juga TikTok. Terusnya kami akan balas permintaan pelanggan melalui media sosial ditekan. Maksudnya kalau selepas kami iklankan tu,
ada pelanggan yang nak menggunakan perkhidmatan kami, dia boleh terus dia akan boleh terus DM kami dan kami akan balas dia punya akan reply dia punya message. Yang seterusnya adalah membuat perbincangan dengan pelanggan untuk membuat pertemuan bersamanya. Jadi masa tempoh perbincangan tu, masa tempoh kami balas tu, kami akan tanya jugalah macam mana dia nak jumpa, macam mana dia nak jumpa kat mana, macam tu. Seterusnya kami akan masa perisian dia minta kita ada terluarkan. Masa perjumpaan tu kami akan terangkan sedikit banyak tentang apa yang akan kami perisian yang akan kami masukkan ke dalam laptop dia untuk beliau. Okay, dalam fasi perniagaan, kami akan fokuskan perniagaan kami di Politeknik Sultan Azhar Shah, yang di mana yang kita boleh lihat kat sini pelajar-pelajar kami yang duduk kat sini, kami akan fokuskan kat situ, dan juga pelajar-pelajar yang duduk luar dan yang juga belajar di dalam Politeknik Sultan Azhar Shah ini. Sebenarnya adalah break-even analysis. Yang pertama, determine cost and price, determine contribution margin, determine break-even point, dan juga calculating profit. Okay, cost and price, cost and price ni kita ada fixed cost, operation expenses pun RM30 setiap seorang daripada kami 5 orang, ada RM30 150 minyak kenderaan untuk kami pergi ke sana untuk berjumpa dengan pelanggan, dan juga salary RM50 untuk setiap kami 5 orang, setiap seorang RM50. Okay, variable cost of goods sold, ini adalah cost yang kami beli setiap software tu. Iaitu price RM50 untuk software Katia, RM50 for MATLAB software, dan juga RM50 untuk Arduino program. Okay, contribution margin unit. Untuk kira dia, kita kena sales price tolak dengan variable cost. Itu lihat sini, kata software RM50 tolak 35, 15. MATLAB software RM50 tolak 35 dapat 15 juga. Dan juga ada new program ni RM50 tolak 35 sama dengan 15. Okay, untuk unit contribution margin sales price, untuk dapatkan dia, unit contribution margin ni kita perlu bahagikan dengan sales price, iaitu kata software RM15 bahagi dengan 10 dapat 30%, MATLAB software RM15 bahagi dengan 10 dapat 30%, dan juga Arduino program RM15 bahagi dengan 10 dapat 30% juga. Seterusnya JB akan menerangkan slide seterusnya. Alright, thank you to Farhan for giving me an opportunity to present again. My name is Jayavalin. I am from DAM 5A and my matrix number is 15DEM20F1017. Okay, and today I'll be presenting on about break-even points. Okay, so break-even points is defined as the monthly fixed cost divided by the unit contributional margin. Okay, so looking at this, we have three softwares, that is CATIA, MATLAB, and Arduino. So the break-even point for CATIA is about RM450, that is the monthly fixed cost, divided by the unit contributional margin, which is RM15. So in total you would have about RM30 as the break-even point. Alright, so then looking for the MATLAB, so MATLAB software, it has a monthly fixed cost of RM450 and the unit contributional margin is about RM15. So the break-even point would be RM30. Okay. Then followed by the Arduino programming, where it has a monthly fixed cost of RM450 and the unit contribution margin about RM15. So the break-even point would be RM30. Okay. So moving on to the next slide, it's about calculating profit. So profit is calculated by the number of sold unit after break-even point, multiplied that by the entire unit sold. Okay. So looking for the profit for CATIA, we have about RM40 multiplied by RM30, which is the number of sold unit after break-even point and the unit sold. So it would sum up to about 1200. So for MATLAB, we have about RM40 multiplied by 30. So that would also sum up to 1200 ringgit. And finally, looking at Arduino, we have RM40 for the number of sold unit after break-even point and RM30 for unit sold. So that would also sum up to about 1200 ringgit. Okay, thank you. That's all from me. And next, I would like Daniel to continue the presentation.
teruskan pembentangan, iaitu financial projection. Okey, kita dapat melihat ada satu bar chart iaitu tentang sale revenue, hasil penjualan yang telah kami lakukan. Okey, pada minggu pertama kita dapat lihat yang warna hijau ini mewakili Katia Software, warna turquoise mewakili MATLAB Software, dan juga warna biru mewakili Arduino Programming. Okey, kita dapat lihat pada minggu pertama ada penjualan iaitu sebanyak 3 untuk Katia, sama juga dengan MATLAB, dan juga 2 untuk Arduino. Okey, pada minggu kedua ada sedikit peningkatan untuk Katia Software iaitu sebanyak 5, dan untuk MATLAB dan Arduino adalah sama iaitu 3. Okey, pada minggu 3 kita dapat lihat di sini sebanyak ada peningkatan sebanyak 7 untuk Katia, MATLAB Software pula iaitu 5, dan manakala Arduino 4. Okey, pada minggu keempat kita dapat lihat Katia Software telah dijual sebanyak 6, MATLAB Software pula dijual sebanyak 3, dan Arduino Programming dijual sebanyak 5. Kalau kita dapat lihat daripada gambar rajah ini, gambar rajah baca ini, kita dapat lihat pada minggu pertama hingga ke minggu keempat ada sedikit peningkatan dan kesedaran pelajar dalam melihat servis kami ini. Okey, seterusnya kita dapat lihat untuk sale revenue ataupun hasil jualan yang telah dilakukan. Okey, kalau kita tengok warna hijau ni sama seperti tadi, Katia Software. Okey, hasil jualan yang telah kami lakukan sebanyak 21 unit, 21 servis untuk Katia, manakala MATLAB 14 sama dengan Arduino Programming. Ini disebabkan Katia Software banyak digunakan untuk pelajar, kerana Katia Software ni digunakan daripada SEM 3 hingga SEM 5. Okey, seterusnya rumusan. Okey, rumusan yang dapat saya lakukan ialah pelajar di dalam Politeknik Sultan Azlan Shah memberi impak positif terhadap servis yang akan dijalankan, dan juga dalam masa yang sama para pelajar yang mendapatkan servis pembelajaran ini turut membantu mereka dalam mengikuti pembelajaran mereka ketika berada di dalam politeknik. Oleh hal yang demikian, kami mendapat pandangan yang baik tentang servis pembelajaran ini kerana dalam mengurangkan bebanan pensyarah dan pelajar. Ini rumusan yang kami dapat dan feedback jugalah daripada pelajar tentang servis pembelajaran kami ini. Oleh itu, ini sahaja yang kami dapat bentangnya. Terima kasih dan jumpa di lain kali.